โอ้เคดีเอ็นเข้าไปเคดีเอ็นเข้าไปada kat Taman Midah, Taman Midah Bandar Tun Razak steady jumpa kawan nengok motor Yamaha SJ6 Yamaha Division Yamaha SJ6 mana bunyi ada oh kereta ke bukan. Mana Yamaha SJ6 ni? Dah okok sebatang ni. Baru sedap deal. Rembulan dua insan, sinar matamu bagaikan surya pagi. Tu nombor tu. Ha. Mata tak nampak dah. Awak umur berapa? Saya. Ha. 40 bah. Hai, tualah awak lah bah. Saya baru 30. Lepas lahir 86. Oh. Awak lahir? 84. Nampak muda awak. Apa rahsia ni? Ada motor lain, motor apa pakai? Ada 22 motor lagi kat rumah. Motor apa? FZ dengan apa? FZ 150. Oh, ADV ke? Okay, deal gagal malam ni. Dia gagal. Dia nak RM16,200 harga mati. RM16,200. Kita mampu RM15,000 je. Jadi kita balik lah. Kita gagal untuk deal. Sebab owner kental lagi. Owner kental, rumah dia pun mahal ni. Jadi apa boleh buat. See you next video. Jangan lupa subscribe dan komen. Sedih rasa hati tak dapat motor. Kalau boleh tadi kan 15. Sabar. Balik jom.